Haji Muhammad Khairuddin dan Nafizah mara ke final. Monsuni gesa EPL tingkatkan prosedur perubatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia dan selamat sejahtera. Bertemu lagi dalam Fokus Sukan yang disiarkan langsung dari Studio 3 Radio Televisyen Brunei. Kejohanan Nine Ball Pool Kebangsaan bawah 18 tahun mulakan bahan Fokus Sukan malam ini. Semalam berlangsung perlawanan suku akhir dan super akhir. Kejohanan berlangsung di Dewan Biliar dan Snooker Stadium Negara Hassan Al-Bolkiah Berakas. Dalam perlawanan suku akhir semalam, menyaksikan pertemuan Muhammad Hidayatullah Aw Ahmad bertemu dengan Nafizah Joini berbaju putih merupakan peserta wanita satu-satunya menyertai kejohanan ini. Dalam pertemuan ini, Nafizah menang mudah ke atas Muhammad Hidayatullah dengan kiraan 7 rek berbalas 1. Antara yang menjadi tumpuan dalam perlawanan semalam, pertemuan Haji Muhammad Khairuddin Haji Hasnan berbaju putih dengan Muhammad Sahibul Hamizuddin Hasnan. Haji Muhammad Khairuddin yang berumur 13 tahun nyata mendominasi perlawanan walaupun pada rek ke-7 kedudukan menjadi 3 sama. Pada rek seterusnya, Haji Muhammad Khairuddin bangkit dan memenangi perlawanan ini dengan kiraan 7 rek berbalas 3. Juga menjadi perlawanan tumpuan semalam ialah pertemuan antara Muhammad Haikal Qarin Haji Hairudin Hamizan berbaju hitam dengan Abdul Azim Saman. Muhammad Haikal Qarin berumur 8 tahun merupakan peserta paling muda menyertai kejohanan ini. Dalam perlawanan ini, Muhammad Haikal Qarin terpaksa akur tewas kepada Abdul Azim dengan kiraan 2 rek berbalas 7. Pujian harus diberikan kepada Muhammad Haikal Qarin walaupun tewas di peringkat suku akhir ini. Sementara perlawanan suku akhir seterusnya menyaksikan pertemuan Awang Muhammad Marzuki Awang Haji Abu Bakar dengan Radin Wafri Sufri. Dalam perlawanan ini, Awang Muhammad Marzuki berbaju hitam menang selesa ke atas Radin Wafri dengan kiraan 7 rek berbalas 2 sekaligus Awang Muhammad Marzuki mara ke peringkat separuh akhir. Perlawanan semalam diteruskan dengan perlawanan separuh akhir di mana separuh akhir pertama menyaksikan pertemuan antara Nafizah Joini dengan Muhammad Marzuki Awang Haji Abu Bakar. Walaupun Nafizah ketinggalan pada rek ketiga, namun pada rek seterusnya Nafizah bangkit memberikan saingan sehingga kedudukan menjadi 6-5. Pada rek ke-12, Muhammad Marzuki berpeluang untuk memenangi rek ini untuk mengheret permainan ke rek penentuan. Namun, dia membuat kesilapan dan peluang ini tidak disia-siakan oleh Nafizah sekaligus memenangi rek ini dan mara ke peringkat akhir. Separuh akhir kedua pula menyaksikan pertemuan antara Abdul Azim Samaan dengan Haji Muhammad Khairuddin Haji Hasnan berlangsung sengit. Haji Muhammad Khairuddin berbaju putih walaupun ketinggalan namun mampu bangkit untuk memberikan saingan. Dalam perlawanan ini, kedua pemain terpaksa bermain sehingga ke rek penentuan setelah kedudukan 6 sama. Rek penentuan ini menyaksikan kedua-dua pemain agak berhati-hati sehingga pada penentuan bola terakhir di mana Haji Muhammad Khairuddin melakukan kesilapan. Namun peluang ini tidak diambil dengan baik oleh Abdul Azim setelah gagal memasukkan bola terakhir ke poket. Sebaliknya, Haji Muhammad Khairuddin pula berjaya memasukkan bola terakhir ke poket seterusnya sekaligus mara ke peringkat akhir bertemu dengan Nafizah Joini. Perlawanan akhir akan diadakan pada Jumaat 23 Mac ini jam 3 petang. Bola sepak Liga Singapura. Brunei DPMMFC akan meneruskan perlawanan esok. Brunei DPMMFC menentang
akan menentang Harimau Muda Malaysia di Stadium Jalan Besar Singapura. Sementara dua perlawanan akan berlangsung pada 23 Mac, pertemuan antara Gelang United FC dengan Belestia Khalsa di Stadium Bedok, dan di Stadium Queenstown pula pertemuan antara Tanjung Pagar United FC dengan Singapore Forces FC. Berikut kedudukan Liga setakat ini. Belestia Khalsa di puncak Liga dengan 11 mata. Brunei DPMM FC dan Albirex Niigata berada di tangga kedua dan masing-masing dan ketiga masing-masing berkongsi 10 mata. Masih perkembangan bola sepak, Liga Bola Sepak Kebangsaan Brunei DST 2011-2012 akan disambung semula perlawanannya bermula pada 24 Mac ini setelah ia berehat sejak Januari lalu. Makluman dikeluarkan oleh Persekutuan Bola Sepak Negara Brunei Darussalam NFABD baru-baru ini. Pada 24 Mac, satu perlawanan dijadualkan berlangsung di Belapan dan Padang Kompleks Sukan Negara Hassan Al-Balkiah Brakas. Pertemuan antara FC Fospa dan Setia Perdana bermula pukul 8.15 malam. Sementara itu, pada 25 Mac, Besa FC akan melayani Lun Bawang di Belapan dan Padang, dan Majra United FC akan bertemu Mengelait FC di Kompleks Sukan Brakas pukul 4.15 petang, manakala pertemuan Indra AC dan MSABDB akan berlangsung di Belapan dan Padang, manakala pertemuan Jerudong FC dengan Seri Bolkiah 1 di Kompleks Sukan Brakas. Kedua-dua perlawanan akan berlangsung pada pukul 8.15 malam. Berikut kita ikuti kedudukan bagi setiap kumpulan. Persatuan Sepak Takraw Negara Brunei Darussalam ringkasnya pesta baru dengan kerjasama Jabatan Belia dan Sukan akan menganjurkan kejohanan sepak takraw berpasukan Piala NBT kali kedua tahun 2012. Sehubungan dengan itu, satu sidang media diadakan pagi tadi di Pejabat Pesta Baru Stadium Negara Hassan Al-Balkiah Brakas. Menurut Presiden Pesta Baru Yang Mulia Pengarah Haji Ali Hassan, kejohanan buat kali kedua ini disempurnakan sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang ke-28 tahun 2012. Format kejohanan secara pukul keliling di mana setiap pasukan hendaklah menghantar dua regu dan hanya dua pemain kebangsaan didaftarkan dalam satu pasukan. Kejohanan ini diadakan antara lain untuk memilih pemain-pemain yang berpotensi untuk diserapkan ke pasukan kebangsaan. Kejohanan dijadualkan akan bermula pada 20 April depan. Ianya dibukakan kepada kakitangan kerajaan, sektor swasta, persatuan-persatuan, klub-klub, majlis sukan dan badan-badan sukan di seluruh negara. Borang-borang bagi menyertai kejohanan ini boleh didapati dengan menghubungi penyelaras kejohanan Haji Zaman Haji Samad di talian 882-5580 atau setiausaha kejohanan Haji Abu Bakar Kasim di talian 882-0464. Tarikh tutup menghantar borang-borang penyertaan ialah pada 16 April jam 2 petang. Sementara itu, pada 19 April akan diadakan mesyuarat bersama pengurus-pengurus pasukan dan dilajurkan dengan cabutan undi yang akan diadakan di Pejabat Pesta Baru Stadium Negara Hassan Al-Balkiah Brakas.
Perkembangan bola sepak Inggeris 2011-2012 mulakan berita sukan luar negara malam ini. Awal pagi tadi hanya satu perlawanan dilangsungkan manakala perlawanan antara Aston Villa dan Bolton Wanderers ditunda dan ikuti keputusan perlawanan dan kedudukan liga setakat ini serta jadual perlawanan awal pagi esok. Chelsea akan turun menentang Manchester City di Stadium Etihad. Pengurus sementara Chelsea, Roberto Di Matteo, merancang untuk menggandingkan semula Fernando Torres dan Didier Drogba di barisan hadapan kesebelasan utama Chelsea selepas penyerang Spanyol itu menamatkan kamera golnya pada perlawanan PLFA menentang Leicester City hujung minggu lepas. Pengurus sementara Chelsea, Roberto Di Matteo, mendedahkan kepada media semalam bahawa dia bercadang untuk mengubah formasi kesebelasan utama Chelsea dan merancang untuk menggandingkan semula Fernando Torres dengan Didier Drogba di barisan serangan Chelsea. Torres yang menjaringkan dua gol ketika menewaskan Leicester City dalam perlawanan Piala FA Ahad lepas telah mengubah fikiran Di Matteo untuk merombak semula barisan serangan Chelsea. Gandingan Torres dan Drogba sebelum ini gagal menyerlah ketika di bawah kendalian Carlo Ancelotti musim lepas. Manakala pengurus sebelum ini, Andre Villas-Boas pula enggan mencuba untuk menggandingkan Torres dan Drogba. Sebaliknya, lebih gemar menurunkan seorang penyerang sahaja. Sebelum ini, Di Matteo menggunakan formasi 4-2-3-1 seperti mana yang diamalkan Andre Villas-Boas, tetapi membuat sedikit perubahan sejak akhir-akhir ini. Gandingan Torres dan Drogba mula dicuba pada perlawanan Liga Juara-Juara Eropah menentang Napoli di Stamford Bridge di mana Chelsea berjaya menyingkirkan Napoli untuk mara ke perpusingan suku akhir. Ujian getir sebenar Chelsea akan terlihat malam nanti apabila mereka bertandang ke Manchester City. City yang menduduki tangga kedua Liga berhasrat untuk membalas dendam kekalahan kepada Chelsea selepas tunduk 1-2 di Stamford Bridge Disember lalu. Obviously the table shows that they have one more games this season than we have. Sementara itu, dalam perkembangan berasingan, pemain Bolton Wanderers Fabrice Muamba yang sebelum ini dalam keadaan kritikal selepas diserang penyakit jantung ketika perlawanan Piala FA menentang Tottenham Hotspur di Stadium Watford Lane sudah boleh bernafas sendiri dan mula berkomunikasi dengan ahli keluarganya kemarin. Perkembangan itu menunjukkan tanda-tanda pemulihan selepas pemain tersebut mendapat rawatan intensif. Pemain tengah Bolton berusia 23 tahun itu rebah di atas padang hanya beberapa minit sebelum babak pertama berakhir. Usaha awal untuk memulihkan pemain itu menemui kegagalan dan jantungnya hanya mula berdegup sendiri sebaik saja sampai di hospital. Sepanjang dua hari tragedi yang menimpa Muamba mendapat perhatian global. Pemain tersebut berada dalam keadaan kritikal di unit rawatan rapi dan prognosis jangka panjang juga tidak dapat dipastikan. Pengurus Bolton, Owen Cole, semalam mengesahkan bahawa Muamba sudah mula bercakap dengannya. Perkara tersebut juga merupakan petanda yang Muamba kini pulih secara perlahan. Tragedi yang menimpa Muamba mendapat perhatian di seluruh dunia perlawanan bola sepak global yang berdoa dan berharap agar pemain itu kembali pulih sepenuhnya. I mean, the one concern we'll have is for Fabrice, and Fabrice only. I have to say, his wife Shona, his dad Marcel, have been a real source of strength for everybody. It's been humbling to see them, how positive they've been, and enormous credit to the family and the support system.
Sementara itu, dalam perkembangan yang berkaitan, pengurus Manchester City, Roberto Mancini, menggesa agar kesemua pemain Liga Perdana Inggeris untuk menjalani imbasan pemeriksaan kesihatan sebanyak dua kali setiap tahun. Mancini mendedahkan bahawa prosedur perubatan dan kesihatan pemain bola sepak di Itali adalah lebih baik berbanding England. Ketua Eksekutif Persatuan Pemain Bola Sepak Profesional, Gordon Taylor, mendedahkan bahawa persatuan itu telah membelanjakan £350,000 untuk tujuan imbasan dan pemeriksaan kesihatan pemain. Sementara itu, Ketua Eksekutif Liga Perdana Inggeris, Richard Scudamore, pula mengumumkan bahawa mereka akan menguji semula prosedur perubatan dan kesihatan di Liga Perdana Inggeris ekoran kejadian yang menimpa Muamba baru-baru ini. Mancini mengatakan bahawa dua tahun lepas, dia berasa khawatir apabila melihat prosedur perubatan yang terdapat dalam bola sepak England. Di Itali, pasukan perubatan dan kesihatan dalam perlawanan bola sepak disediakan oleh kerajaan Itali. Berbanding di England, ianya disediakan sendiri oleh Persatuan Bola Sepak Profesional. Beralih ke kejohanan golf Piala Tavistock di Florida, Amerika Syarikat. Kejohanan yang berlangsung dua hari itu berakhir awal pagi tadi dengan pasukan dari klub golf Lake Nona muncul juara menewaskan tiga lagi klub golf lain yang turut beraksi pada kejohanan tersebut. Kejohanan yang bukan bertaraf kompetitif ini dianjurkan oleh klub golf Lake Nona di Florida, Amerika Syarikat dengan menjemput tiga lagi klub golf dari Amerika. Klub golf yang paling menjadi perhatian semalam ialah klub golf Albany yang menurunkan bekas pemain nombor satu dunia Tiger Woods. Tetapi dia gagal membantu klub itu untuk merangkul gelaran juara apabila hanya sekadar menduduki tempat keempat dengan catatan 26 di bawah par keseluruhan. Di tempat ketiga ialah pasukan klub golf Queenwood yang mengumpulkan 31 di bawah par keseluruhan. Naib juara ialah pasukan Icewood yang mengumpul 39 di bawah par keseluruhan. Tuan rumah kejohanan Lake Nona Golf and Country Club muncul juara dengan kelebihan 2 pukulan. Pasukan juara yang menampilkan Retief Goosen, Ross Fisher, Graham McDowell, Ben Curtis, Peter Hansen dan Gary Woodland masing-masing berjaya mencatatkan pukulan di bawah par sekaligus membantu klub golf mereka untuk merangkul gelaran juara. Pasukan Ferrari yang gagal menyerlah di perlombaan Formula 1 di Grand Prix Australia sebelum ini berharap perubahan keadaan iklim cuaca di Kuala Lumpur akan dapat membantu mereka untuk bangkit membuat kejutan menjelang perlombaan Grand Prix Malaysia pada hujung minggu ini. Ketua Operasi Pasukan Ferrari, Diego Laverno, mengakui bahawa kedua-dua pemandu Ferrari, Felipe Massa dan Fernando Alonso, gagal menyerlah dan bergelut untuk bersaing dalam perlombaan sulung Grand Prix Australia minggu lepas. Laverno turut mengesahkan bahawa mereka tidak akan membuat sebarang perubahan kepada jentera Ferrari apabila mereka turun bersaing di Grand Prix Malaysia nanti. Di perlombaan kedua ini nanti, mereka menggesa agar kedua-dua pemandu Ferrari menunjukkan peningkatan yang drastik. Perubahan keadaan iklim cuaca di Asia yang kini sedang mengalami musim hujan tropika dijangka akan dapat membantu pasukan Ferrari mencapai apa yang dihasratkan. Namun, Laverno percaya perlombaan pada hujung minggu ini adalah sangat sukar. Tambahan lagi, mereka kini terpaksa bekerja keras untuk merapatkan jurang mata dengan pasukan McLaren Mercedes dan pasukan Red Bull Renault. Di Melbourne minggu lepas, Fernando Alonso hanya berjaya menamatkan perlombaan di tempat kelima dengan hanya ketinggalan 21.565 saat di belakang juara Jenson Button. Jurang masa yang tidak terlalu jauh itu menjadi sukat-sukat buat pasukan Ferrari untuk terus mengekalkan jentera yang sedia ada tanpa sebarang pengubah suaian. Jentera yang ada ketika ini sebenarnya mampu bersaing dengan jentera Formula 1 pasukan lain dan peluang untuk merangkul kejuaraan kini hanya terletak di tangan kedua pemandu mereka, Alonso dan Massa. Dengan paparan bahan sukan itu tadi, sampai di sini dulu pertemuan kita dalam Fokus Sukan. Dengan itu, jumpa lagi keluaran Sabtu. Salam hormat dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.